Assalamualaikum. So, jumpa lagi dalam channel aku. Lama tak buat video. So, untuk hari ni aku nak cerita pasal, aku try to short the video. Aku nak cerita pasal heart rate sensor. Secara dasarnya, secara basic kita ada dua jenis heart rate sensor. First, optical heart rate sensor. Optical heart rate sensor ni bukan yang warna hijau ni. Hijau ni dia punya LED, lampu LED ada kat tengah-tengah tu. Kat tengah tu, tu dia punya heart rate sensor lah. Dia punya sensor. Second, kita ada chest strap heart rate sensor. Chest strap heart rate sensor ni yang orang pakai dekat badan lah biasanya. Yang ni semua orang tahu pakai dekat tangan. Okey, sebelum kita pergi lebih dalam lagi, so kita cerita dulu macam mana kedua-dua jenis heart rate sensor ni berfungsi. Okey, pertama sekali kita pergi dekat chest strap heart rate sensor lah. Okey, dekat chest strap heart rate sensor ni dia ada elektrod tau. Dia ada elektrod. Elektrod ni dia akan mengesan electrical activity jantung kita. Dekat situ dia akan detect kita punya heart rate reading. Biasanya heart rate ni diukur unit dia BPM lah, beats per minute. Okay, so apa electrical activity yang jantung kita ada? Dekat jantung kita ni dia ada satu bahagian nama dia sinoatrial node, yang ada pada jantung kita ni lah. Sinoatrial node ni dia akan menghasilkan impuls ataupun denyutan lah, lebih kurang macam tu lah. Denyutan ni yang akan di capture oleh kita punya sensor ni. Kalau kita perasan sensor ni dia ada satu bahagian ni yang material aku tak pastilah apa. Material ni dia kena lekat pada bukan kena lekat, dia kena attach dengan kita punya kulit, kulit badan kita. Untuk lebih efektif, benda ni dia dengan kulit tak boleh ada apa-apa benda asing lah, tak boleh ada apa-apa penebat. Kalau nak lebih efektif, benda ni kena basah lah. Sebab tu makin berpeluh dia makin efektif lah untuk menggunakan chest strap heart rate sensor ni. Jadi apa-apa yang yang di capture oleh elektrod pada sensor ni akan dihantar kepada device yang kita connect dengan kita punya sensor. Okey, second, optical heart rate sensor. Optical heart rate sensor ni dia ada dekat kebanyakan smartwatch lah. Kebanyakan smartwatch ada optical heart rate sensor. Dia menggunakan optical heart rate sensor. Okey, macam mana optical heart rate sensor ni berfungsi? Kalau kita tengok optical heart rate sensor ni dia akan menggunakan data mendapatkan data daripada peredaran darah dalam badan. Maksudnya dia bukan daripada denyutan jantung. Dia try to capture peredaran darah dalam badan dan akan dikonvertkan data tu kepada BPM juga, pada beats per minute. Macam mana cara dia dapat dari situ? Dengan cahaya LED hijau ni lah. Okey, secara teorinya darah kita mengandungi hemoglobin. Hemoglobin ni dia akan menyerap cahaya hijau dan akan memantulkan cahaya lain lah, dari segi saintifiknya. Jadi LED hijau ni dia akan memantulkan cahaya hijau. Sekejap kita try nyalakan dia. Tak nak nyala pula. Okey, dia akan LED ni dia akan mengeluarkan cahaya hijau dan darah, hemoglobin kita akan menyerap seberapa banyak cahaya hijau yang ada dan akan memantulkan cahaya yang lain. Jadi sensor ni akan detect berapa banyak cahaya hijau yang dipantulkan semula. Sekiranya kita dalam keadaan beraktiviti, bermaksud banyak darah yang akan mengalir pada badan lah, darah yang akan disalurkan pada badan. Tapi jam ni dia akan detect yang dekat pergelangan tangan lah, sebab kita pakai kat pergelangan tangan saja. Tak ada orang pakai smartwatch kat kaki. Okey, jadi semakin kita beraktiviti, kita aktif, semakin banyak darah yang disalurkan, semakin banyak cahaya hijau yang akan diserap oleh hemoglobin darah lah. Jadi semakin sikit lah semakin sikit lah cahaya hijau yang akan dipantulkan kepada sensor. Dengan cara tu sensor detect
kita ni, kita punya heart rate sekian. Macam tu lah secara dasarnya benda ni berfungsi. Sama juga kalau masa kita relax, kita santai, tak banyak darah yang disalurkan, yang digunakan oleh badan. Jadi tak banyaklah cahaya hijau yang diserap oleh hemoglobin darah. Jadi banyaklah cahaya hijau yang diserap balik oleh sensor. Jadi kat situlah macam mana benda ni berfungsi, dan dia akan convertkan lah. Macam mana cara dia convert tu apa tu aku tak pasti lah, tapi secara dasarnya macam tu lah benda ni berfungsi. Ok, next, lepas kita dah tahu macam mana cara dia berfungsi, barulah kita boleh cerita apa kelebihan dan kekurangan kedua-dua sensor ni. Untuk optical heart rate sensor kelebihan dia ni lebih convenience lah. Sebab sensor ni dah built in dekat kita punya smartwatch. Jadi kita tak ada masalah untuk tertinggal sensor. Kita tertinggal kita punya sensor lah, apalah, untuk kita punya heart rate reading. Kita tak ada tertinggal lah, apalah, tak ada extra strap yang kita kena pakai lah. Dan untuk maintenance dia pula mudah. Sebab dekat sini bila dia build in ni, optical ni dia bermain dengan cahaya je. Cuma kat sini area cermin ni kat sensor ni kena bersih, itu saja. Kita cerita yang kat sensor ni, heart rate sensor, kita tak cerita kat charging port ni, kat heart rate sensor ni. Jadi kat sini maintenance dia mudah lah. Balik daripada kau berlari ke, kau kayuh ke, kau basuh je, asalkan benda ni bersih. Jadi dia boleh digunakan cepat, senang untuk digunakan. Dan bila kita pakai optical heart rate sensor ni, kita jarang terlupa lah. Senang kata kita jarang lupa lah. Sebab kebanyakan orang akan memakai jam. Jadi bila kita nak keluar rumah, kita pakai jam. Sama kan macam kita nak keluar, nak beraktiviti, kita nak pakai jam, kita tak ada masalah untuk terlupa sensor, heart rate sensor. Tu tak ada, sebab dia dah built in dengan kita punya jam. Tapi apa kekurangan dia? Kekurangan dia, accuracy heart rate sensor pada optical heart rate sensor ni adalah rendah. Optical heart rate sensor punya accuracy 60 ke 70%. Kebanyakan manufacturer. Kalau ikut paling tinggi pun Fitbit lah. Fitbit ada percentage dia agak tinggi lah untuk dia punya optical heart rate sensor. Nak kata dia tak reliable, tak ada sangat lah, tapi dia punya accuracy memang agak rendah. Ok, untuk chest strap heart rate sensor pula dia punya kelebihan, benda ni memang digunakan untuk mengukur heart rate. Ni lah heart rate kita lah kan. Jadi dia adalah device yang betul-betul accurate lah. Boleh kata accurate lah untuk mengira kita punya heart rate semasa melakukan aktiviti. Kalau ikut dia punya accuracy 97, yang paling rendah pun 97% ke 99 point berapa persen lah. So agak tinggi lah. Dan dia adalah device yang reliable, digunakan untuk mengukur kita punya heart rate. Tapi apa kekurangan dia? Benda ni kalau macam jam ni, dia selesa untuk dipakai kan, macam aku cakap tadi. Sebab kebanyakan semua orang pakai jam tau. Tapi benda ni adalah bukan benda yang kita pakai hari-hari. Jadi mungkin dia bagi setengah orang dia tak selesa untuk menggunakan benda ni lah. Kemudian maintenance benda ni, bila kita tahu benda ni efektif bila benda ni melekat dengan kulit, kena basah lah. Kalau dengan kulit tu kena basah, sebab dia kena ada konduktor lah. Orang kata konduktor yang mengalirkan elektrik kan. Jadi dia punya ni terdedah dengan air, dia punya elektrod ni lah. Bila terdedah dengan air, benda ni senang karat kalau kita tak maintain dia betul-betul. Tengok macam ni. Ni pun ada sikit-sikit lah. Ni tuan dia tak jaga ni. Ni bukan aku punya ni aku pinjam lah. Tapi tuan dia tak marah lah. Dia maintenance dia agak susah lah. Lepas tu benda ni disebabkan kita bukanlah hari-hari pakai, selain daripada bila jarang-jarang pakai jadi tak selesa, benda ni kemungkinan kita terlupa nak pakai. Jadi itu adalah antara kekurangan dia lah.
Okey, dah habis kekurangan dengan kelebihan dan kekurangan kedua-dua device ni. Jadi apa yang patut kita pilih? Kalau macam aku, ni pendapat je, aku tak menggunakan ni. Ni bukan aku punya tau, ni aku tak menggunakan ni. Pada aku cukup sekadar ini. Tetapi sekiranya korang ada latihan yang betul-betul korang memerlukan bacaan heart rate yang akurat, ini heart rate chest strap, heart rate monitor ni adalah yang perlu korang ada lah. Kalau tak, korang punya latihan tak berapa efektif lah. Macam aku ada buat mouth training dalam larian, tetapi aku tak memerlukan reading yang agak akurat sebab aku cuma kontrol aku punya heart rate aku tak melebihi certain reading lah. Jadi dengan optical ni aku dah cukup lah pada aku tak memerlukan ni. Sekiranya kita tak adalah memerlukan latihan yang memerlukan latihan yang betul-betul kau nak data yang akurat. Macam aku tak memerlukan ni. Aku cukup sekadar pakai ni saja. Tapi kalau mengikut nafsu serakah aku nak beli ni, tapi harga dia pun bukan murah lah, harga dia mahal. Jadi cukuplah apa yang ada. Jadi aku pakai je yang ini. Tapi kalau korang nak pakai, katalah korang aku bukan ada nak join kalau bukan podium pun, tapi aku nak pakai je, terpulang, tak ada masalah. Sebab macam aku selalu cakap dalam video-video aku sebelum ni, bottom line dia, duit sendiri-sendiri. Orang pun tak bising apa kau beli. Jadi terpulang. Pendapat aku macam tu. So itu saja video untuk kali ni, perkongsian aku untuk hari ni. Untuk kali ni, kalau korang rasa video kali ni bermanfaat, lama tak keluar video, korang jangan lupa like, share, komen and subscribe. Itu je. Jumpa dekat video lain nanti. Itu je lah. Assalamualaikum.